Okay, ni dryer heat pump. Dia nama Beko. Tengok sangat teruk dia punya penggunaan dia ni. Kabut dia. Aktiviti semasa Tanisha tengah buat cuci buka mesin basuh. Heat pump, tengok heat pump auto, dia punya calling coil dia. Ni sistem auto dia. Ini semua nak kena servis. Oh, sudah bersih. Clean, tunggu dah pasang saja.